Report, report. Apa susah? Apa main dia? Habis-habis pun report ke? Walau weh! Aku dah lupa item dia ni. Apa benda? Apa yang item dia ni? Kamu lah. Tak ada lah, mana ada. Dah lalu lah. Kalau ada mid apa? Man, demit buat apa kamu ni? Demit buat apa? Baik lah. Oh, ada mipo. Wah, ini nikmah apa sih? Kenapa tak Ella? Macam mana nak Ella? Macam mana nak Ella? Macam mana mau Ella? Yeah.
Acamannya mau Ella. Macam mana apa? Apaan? Korea on the way. Liu, oh. Okay, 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 okay. Ada, tadi tak nak. Dah mati dah, aku dah mati dah. Patutlah hantar boleh buat apa kalau orang gemagi je. Wah, tak khabar. Oh, dah makin bising lah. Dah start bising lah. Gila babi. Ha ha.
Go. Go payung, payung, go payung. Astaghfirullahaladzim. Oi, Fazil. Ah, balik. Nak go eh. Kenapa aim lain? Astaghfirullahaladzim. Tak tahu nak dikabur lah. Ah, tak ada siapa attack. Dia kena silent tu. Astaghfirullahaladzim. Mak. Top tower pula. Abi 27 ke? Ame go meet Ame. Am bagi dia racun dulu. Ame. Meh dah meh apa dia tu? Ya. Betul. Push up bottom. Oh, ew. Oh, nice tu. Nice tu. Combo. Apa hek? Dah belakang ah.
Aku boleh mamai lagi. Eh, bawah tu. Kam. Wei, ah nice lah ni. Hello, wei, wei, wei. Hello, wei, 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 wei. Walau wewe. Adeh. Walau wewe. Apa eh? Jom ambil mi. Apa eh? Eh aku buat. Gua tu. Gila, mana habis? Eh. Adeh. Ni okey dia main. Boleh. Go. Hoi. Aku sekali yang kena. Hoi, balik eh. Are. Ah. Ya, ada bounty lagi aku rasa. Kan? Kan dah kabur. Jom lah. Ni lah. Amir, jom lah. Membantu membangun. Walau weh. Oh, go. Ha, Dalti kan? Mana tu? Rempes aku pada. Adik, lain seekor curi. Tak sedar dah ni ha. Atra.
Astaghfirullahaladzim. Rampage, rampage, hilang lagi. Rampage hilang lagi. Mestilah mau rampage. Eh, push lah. Oh, tak nak push lah. Ambil ni. Goa. Astaghfirullahaladzim. Aku tak di mana. Mia, Mia. Siapa di mana? Bottom, bottom. Mega lah. Oi. Ramat Mega. Tak ambil runa. Eh, Mirana. Mirana tadi rank ya? Jom. Rahmat Mega. Oi. Apa hal ni? Stand sorang. Ma, dia balik ni aku. Majuat. Ma, lagi nanya. Hai, kacau. Jadi ni ah bottom. Boleh nak pergi you. Oi, hey. Nice lah me. Ramat Mega lah, apa lagi? Ambil lah Ramat Mega. Ramat Mega, apa lagi? Go. Ramat Mega.
Sebelah. Rahmat Mega apa lagi? Astaghfirullahaladzim. Rahmat Mega. Rahmat Mega. Rahmat Mega.